Hai guys, hari ni saya nak tunjuk macam mana kita nak asah pisau, cara yang betul. Okey, 15 darjah. Okey, degrees So bermula dengan okey, daripada depan, bermakna mata pisau kena semua bahagian batu ni. Okey, dan kita tukar. Okey, tengok kalau 15 degrees, 15 degrees dia tak kena, still lagi nampak brand Okey, so pegang kat depan, kita touch pisau ni, kita start jalan. So jangan tengah-tengah ni saja sebab tidak batu ni akan lekuk seperti longkang So batu ni macam longkang, dia dah tak balance. So kita kena macam ni. Dan kita rasa mata dia kasar atau tidak. Okey, so ni bahagian kasar, so kita nipiskan dia sikit. Okey, so ni lagi tinggi dia punya mata permukaan dia akan lagi nipis. So sama juga. Okey, sebelum tu batu ni kita kena rendam dulu dalam 15 minit macam tu, supaya batu ni dia lembab. Okey, dia tak akan keluar macam habuk-habuk tu. So habuk-habuk tu agak minimize sekiranya kita rendam. Okey, so kita test, kita betulkan tidak. So kita tidak. Okey.
Kata daripada saya, make sure pisau yang tajam, jangan batu asah yang tajam. Okey, selamat jalan, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.